Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama channel Info Semasa, di mana channel ini akan menyiarkan berita-berita politik terkini. Oleh itu, jangan lupa tekan butang subscribe bagi mendapatkan info-info terkini daripada channel ini. Sila tekan butang like, komen dan share bagi menunjukkan sokongan anda semua. Terima kasih yang tidak terhingga. Hakim Mahkamah Rayuan tarik diri dengan rayuan Najib Saman Tommy Thomas. Berita hari ini dipetik dari Sinar Harian. Hakim Mahkamah Rayuan Dato Aziza Nawawi menarik diri daripada mendengar rayuan Dato Seri Najib Razak untuk mengembalikan semula saman RM1.9 juta terhadap bekas peguam negara Tan Sri Tommy Thomas atas dakwaan salah guna jawatan awam. Aziza yang mempengerusikan panel 3 Hakim Mahkamah Rayuan berkata beliau berhasrat untuk menarik diri daripada mendengar rayuan itu atas alasan suaminya pernah berkhidmat di bawah Thomas dan kerana kes berkenan melibatkan kepentingan awam. Pada permulaan prosiding hari ini, beliau memberitahu pihak-pihak terlibat dalam rayuan itu bahawa suaminya, Datuk Nik Suhaimi Nik Sulaiman, adalah ketua bahagian rayuan dan perbicaraan di Jabatan Peguam Negara semasa Thomas menjadi Peguam Negara.